guys. Ini saja saya nak share keadaan trafik waktu saya bergerak awal pagi. Biasanya saya keluar memang pukul 6.45. Dan ini adalah antara kawasan hotspot kesesakan lalu lintas. Sebelah ke kiri ni nak masuk ke kawasan hilang-hilang perindustrian, dan terus nak ke bandar. Kawasan tadi tu dah boleh sangat sebenarnya kalau nak buat flyover. Setiap pagi akan teruk ni berlaku kat situ je. Tapi yelah guys, nak buat flyover apa benda je. Flyover ni kos menelan belanja makan jutaan ringgit eh. Sedangkan jalan pun tak diberi. Ini lama-lama nak buat firework memang tak lah kan. Memang tidak lah. Tak apa lah yang dia buatnya. Orang berkepentingan dalam perak ukur ni. Hai, sempit pula. Nampak? Ezra tu bypass traffic light. Kalau nak cepat, keluar awal. Bukan bawa kereta macam gila. Gaji minimum 1,500. Kebaloi ke nak korbankan nyawa sendiri.
Cuma sini tak terlalu teruk sangat lah. Yang teruk dekat Jalan Kuala. Nanti saya tunjuk. Dan pada saya, Jalan Kuala tu jugalah tempat yang paling selayak-layaknya untuk dibinakan flyover. Kena kurangkan kesesakan di kawasan tu. Banyak sangat bahaya. Orang Ipoh ni bila memandu tak macam orang-orang yang memandu di KL eh. Kalau orang yang memandu di KL, sebab kesesakan dia tu standing still, dan seboleh-bolehnya dia nak duduk dalam orang kata lorong dia sendiri dari awal untuk mengelakkan daripada kemalangan berlaku. Tapi di sini disebabkan kesesakan tu masih lagi ada ruang untuk mencelah. Ramai yang bawa macam orang gila. Macam yang saya cakap tadi, kalau jalan pun tak diperbaiki, pecah-pecah, lubang-lubang, retak-retak. Ini kan bulan nak binakan flyover untuk rakyat Marahai ni. Nampak tak? Saya tak minat orang jenis bypass hujung-hujung ni. Dah hujung baru bagi signal. Aduh. Mereka ni lah punca kesesakan. Saya cakap kalau nak apa? Sampai awal, keluar lah awal. Keluar lambat-lambat, lepas tu main bypass, main apa orang kata, potong di ujung-ujung, potong queue. Inilah bangunan kita.